Hai semua, hari ini Sara nak masak rendang itik. Jom tengok bahan-bahan dia. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah bawang besar, lengkuas, kunyit hidup, bawang putih, halia, serai dan juga 3 helai daun kunyit. Sorry sebab daun kunyit tak ada dalam gambar ni. Semua bahan ni kita akan kisar kecuali daun kunyit. Sara masak guna 2 ekor itik. Masukkan minyak. Kemudian kita tunggu sampai minyak panas. Kita boleh masukkan bahan pisang tadi. Now kita masukkan cili kisar 1/2 mangkuk. Masukkan itik beserta dari 2 biji buah kelapa. Masak sekejap sampai kuah agak pekat. Last kali kita masukkan tirisan daun kunyit dan kacang. Kemudian siap! Tada! Yang ni juadah Hari Raya Aidiladha Sara. Ada sup tulang, daun pisang. Yang ni hasil bila kita dah potong. Sara makan dengan